Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Alhamdulillah, seperti yang cikgu janjikan, eh cikgu akan share bahan pengajaran cikgu masih lagi di dalam visit ingatan tempat KSSM SSM. dalam topik yang kedua, iaitu daya dan gerakan satu. So kali ini cikgu akan share dan menerangkan berkaitan dengan satu topik bagaimana nak menterjemah eh, dan melaka graf. So, secara umum, eh, sebelum ini dalam pengajaran yang lalu, kamu telah cikgu tunjukkan kepada kamu bahawa secara umumnya, kamu kamu ada tiga graf yang utama dalam fizik iaitu kamu ada graf aa, sesaran eh, melawan masa Kemudian kamu ada graf yang kedua, iaitu graf halaju melawan masa dan graf yang ketiga yang seterusnya, eh graf aa, pecutan, eh melawan masa, eh di mana aa, ketiga tiga graf ini, eh saring berkait antara satu sama lain eh contoh kalau kita lihat dekat paparan yang cikgu tunjuk dekat sini di mana graf saran eh, masa ini eh, boleh kita terjemahkan kepada graf halaju melawan masa atau sebaliknya dan seterusnya kalau graf halaju masa juga kita boleh terjemahkan dia kepada graf pecutan masa dan sebaliknya jadi tajuk ini khususlah eh cikgu nak ajar kamu bagaimana kemahiran menterjemah dan melakar graf yang cikgu sebutkan tadi iaitu sesaran masa kepada halaju masa atau sebaliknya halaju masa kepada graf pecutan masa dan sebaliknya sebaliknya so mari kita teruskan jadi dalam contoh satu ini cikgu berikan eh graf sesaran melawan masa di mana cikgu terus berikan dalam bentuk latihan di mana latihan cikgu ini ada di dalam buku buku teks eh. medium utama cikgu bahan cikgu adalah buku buku teks yang baru saja diterbit diterbitkan pada tahun lepas okey so kalau kamu lihat daripada data ini eh, pastikan uh, pelajar rujuk pada faksi x dan juga faksi y dia lah okey yang pertama faksi yang nampak dekat sini untuk Y ialah sesaran melawan masa. Jadi yang paling penting kalau yang nampak lah cara penulisan ini. Okey. Kuantiti, masa, unitnya T dan unit ah uh, kuantiti masa yang simbolnya T dan unitnya S. Kuantiti sesaran simbolnya S manakala unit S ini adalah m, meter. Ini amat penting eh, kita lihat graf ini dan mentafsirnya kepada graf yang kita nak tengok nanti. So, soalan yang pertama cikgu nak bawakan pada hari ini adalah aa, berkaitan dengan aa, tentukan halaju pergerakan objek itu untuk setiap satu peringkat pergerakan. Okay, yang pertama, so kalau murid-murid tengok dekat sini, aa, dalam aa, gambar lah yang cikgu sertakan ini, murid-murid nampak dengan jelas di mana kita ada sebenarnya tiga kawasan. Ah ha, jadi kita nak labelkan A lah. Sini A dan sini B dan sini C. So kita nak tengok dalam ketiga kawasan ni halaju pergerakannya macam mana. So macam mana nak mencari hal halaju dan soalan yang kedua adalah menterjemah graf sesaran masa ini kepada graf halaju melawan masa. Jadi kita teruskan. Okey, jadi berdasarkan graf yang kamu nampak tadi, okey, kamu dapati Uh, ada masa eh, Masa dengan uh, Masanya yang kamu nampak sebenarnya tadi Yang pertama Untuk analisis eh, bahagian A, B dan C okay, Cikgu ada setekan sebenarnya Ini graf A uh, Sorry, kawasan A, kawasan B Dan juga kawasan C okay, Cikgu highlightkan Okey, Cikgu bagikan kepada tiga Yang kat sini, tiga bahagian lah Ha, di mana kawasan ini sama juga. Senang pelajar nak tengok. Ini kawasan A. Ini kawasan B. Ini kawasan kawasan C. Okey, cikgu highlightkan dengan warna yang berbeza untuk kosong hingga enam saat yang pertama. Kemudian cikgu highlightkan untuk kawasan enam hingga dua belas. Itu kawasan yang kedua dan yang akhir iaitu C iaitu minit sorry saat ke-12 eh saat ke-12 sehingga 2 20 itu yang ketiga. Jadi persoalannya tadi cikgu dah cakap macam mana nak menghitung halaju. So terjawab di sini. Eh, halaju tu boleh kita hitung melalui kecerunan, kecerunan graf ya eh, daripada graf amat jelas eh, amat jelas sangat-sangat. Dan kita boleh tentukan dia dengan cara eh, kalau graf A ni kita nampak lah. Okay, paling tinggi untuk paksa uh, sesaran 6 dan rendah sifar. Okay, kalau kita guna formula untuk percunan biasanya lah. Kita buat catatan sedikit. Kita guna Y2 tolak Y1. X2 tolak X1. Di mana biasanya Y2 ni adalah Y paling besar lah. Kebiasaan dan boleh sebalik. Sebaliknya. Sebaliknya maksudnya. Boleh juga Y1 tolak Y2 atau X1 tolak X, X2. Jadi kita ambil dekat contoh untuk A ni. 6 tolak kosong eh. 6 maksimum tolak kosong. Kemudian untuk masa 6 tolak kosong. Sebab tu kita akan dapat sini 1 meter per second merujuk kepada hal laju yang kita nak cari dalam saat kosong hingga 6 saat. Okey, Ha, dalam setiap segmen tadi lah. A lah. Untuk segmen yang kedua B. Kita lihat 6 hingga 12 second. Sama juga kita lihat. Cuma kali ni pelajar nampak uh, dalam A dengan C berbeza dengan B. Di mana B kita dapati satu garis mendata. Ha, satu garis mendata. Garis mendatar. Sebenarnya garis mendata ni tidak ada kecerunan lah. Senang cerita garis mendata ni tak ada kecerunan kecerunan tak ada sebenarnya eh. Tapi kita boleh kira lah. Kita boleh buktikan dengan cara pengiraan. Untuk Y 6 6 bahagi 12 6. So hasilnya kita akan dapat sifar. So terbuktilah bahawa garis lurus tidak ada kecerunan. Untuk saat 12 hingga 20. Eh, daripada graf kita nampak. Kita ada 10 tolakkan dengan 6. Eh, 10 6. Kemudian 20 tolakkan dengan 12 so kita dapat 0.5 meter per second. Okey. Jadi apa yang berlaku sebenarnya terjawab untuk soalan A lah. Di mana untuk soalan A kita menghitung setiap kecerunan dalam label yang cikgu tunjuk tadi eh dalam kawasan yang cikgu label tadi iaitu A, B dan juga C. Untuk menyelesaikan soalan B pula ialah mesti berdasarkan daripada soalan A lah. Eh, di mana kita lihat dalam soalan A untuk kosong hingga 6 saat yang pertama kita ada hal laju sebanyak 1 meter per second di mana dalam graf yang kedua soalan yang kedua ni B kita nak bina graf hal laju melawan masa so paksi Y nya adalah hal laju halaju okay, hal laju ni cuba highlight mana warna cikgu ni Okey, graf hal laju melawan masa dan Ha, laju berlawan masa lah. Eh. Jadi kita lihat dekat sini, dapatan kosong yang paling penting adalah masanya kosong hingga 6 saat. Itu di bawah ni. Eh, kosong hingga 6 saat ha, yang pertama. Ini yang paling penting lah. Yang kedua, 6 hingga 12. Dan yang ketiga adalah 12 hingga 20. Ini tiga kawasan tadi. Eh, tiga kawasan yang cikgu boleh label tadi iaitu kawasan A, kawasan B dan juga kawasan C. Di mana hal laju dalam kawasan A adalah 1 meter per second. So kita label 1 untuk berapa lama iaitu 6 saat. Iaitu 6 saat. So kita garis lah. Kita garis satu garis. Garis lurus di situ. Macam okay. ni. Kita tarik yang warna berbeza eh. Warna apa yang belum? Kuning lah. Eh? Yang orange. Ha, ni. Untuk uh, ruangan yang ke B, kawasan B, kita dah kira tadi, kosong meter per second. So, dia tak ada. So, kosong lah. Dekat bawah ni. Ha. Dan yang ketiga, kita kira 0.5. Kita gariskan untuk 12 saat sehingga 20 saat. Jadi, jelaslah eh, macam mana kita menukarkan graf sesaran melawan masa kepada graf halaju melawan masa di samping kita belajar macam mana nak menghitung halaju daripada graf sesaran masa. Okay, contoh dua pula cikgu sertakan di sini. Okay, bagus juga contoh ini. Okay, fahamkan dulu gambar rajah yang kamu nampak. Okay, masih lagi dalam graf halaju melawan masa. Okay, perhatikan cara menulis. Eh. Cara menulis yang ini komponen ini paling penting. Okay. Kuantiti, simbol dan juga U, unit. So untuk soalan yang kedua, berdasarkan gerak halaju masa, apa yang kita nak buat adalah kita baca dulu terlebih dahulu apa yang kandungan soalan. Okey, kandungan soalan menyatakan okey, kereta gerakan linear di palu entik Kassim eh. Beliau memandu keretanya pada halaju 30 meter meter per second tu sebenarnya. Eh okay. cikgu tambah, ada tertinggal di situ. meter per second dan menekan brake apabila melihat halangan di jalan raya. So, logik akalnya kereta itu akan berhentilah sebelum melalui halangan. So, soalannya terjemahkan gerak laju masa eh, Aa, bagi kereta Pakcik Kasim tadi kepada graf sesaran masa dan juga graf pecutan masa. So, macam mana kita nak buat? So, dekat sini ada dua graf yang kita akan bina. Okay. Untuk membina graf sesaran masa, Okay, daripada maklumat graf halaju melawan masa ni okay, sama juga seperti kes yang untuk satu cikgu bahagikan kepada dua kenapa Kamu akan nampak nanti. ni kerana dalam A ni dalam region A dalam kawasan A ni dan kawasan B yang seperti dalam penyelesaian di bawah Okay, sebenarnya untuk uh, maklumat yang diberi eh, maklumat yang diberi daripada graf laju melawan masa adalah luas di bawah graf luas di bawah graf yang diwakili oleh segmen A atau segmen D ini okey masing-masingnya faham eh masing-masing memberi maklumat berkaitan dengan bagus eh jarak yang dilalui oleh kereta tersebut eh kereta yang dipandu oleh pak cik pak cik Kasim tadi okey so untuk uh, kawasan A kita gunakan luas segi 4 Segi empat apa ni? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam kali enam maknanya segi empat. Ya, segi empat sama eh. Segi empat sama dan untuk B kita gunakan rumus segi segi tiga. So, apabila kita cari dalam julat masa yang pertama itu eh, untuk uh, julat masa kosong sehingga enam dan julat masa yang kedua iaitu Sebaliknya itu yang kita nampak 6 hingga 10. So kita dapat pecahkan di sinilah. Untuk kawasan A, ya apa yang berlaku adalah kita daripada graf eh kita dapati sini 30 eh 30 kalikan dengan e, 6. So kita dapat 180. Manakala pecutan kita dapat daripada kecerunan. Eh, pecutan kita dapat daripada kecerunan. Eh, pecutan kita dapat daripada kecerunan gerak halaju lawan masa tadi dan sama seperti dapatan graf untuk yang contoh yang pertama tadi, apabila garis lurus, eh, apabila garis lurus maka kecerunannya adalah sifar. Eh, kecerunannya adalah sifar. Jadi untuk graf bahagian B. Eh, untuk graf yang cikgu label dengan B. Untuk masa 6 hingga 10, sesaranya gunakan rumus segitiga. Okey, tinggi masih sama iaitu 30. Tetapi untuk masa 10 tolak 6 dapat 4. Dapatan yang kita kira sepatutnya 60 mi. Kita dah analisis daripada kecerunan. Kita dapati dan kita nampak sekarang ni kecerunan bukanlah kecerunan yang positif. Iaitu kecerunan negatif. Bagus eh. Kecerunan negatif. So apabila kita kira eh, Y2 tolak 1 X2 tolak 1 pastinya kita akan dapat negatif di sini. Magnitude eh. Kerana kenapa negatif? Sebab kita nampak tadi kereta itu break. Apabila nampak bendol dan akhirnya akan berhenti. So, apa yang kita belajar di sini adalah sesaran untuk kereta ini sebelum berhenti adalah daripada saat kosong hingga 10 adalah kita tambahkan sajalah 180 tambah 60 jadi jumlah sesaran yang ini adalah 240 meter. Jadi ingat betul-betul dalam penyelesaian yang pertama ini yang kita nampak kita telah belajar mengira sesaran dan mengira pecut pecutan kerana matlamat kita adalah kita nak tukar graf laju melawan masa kepada graf sesaran masa dan juga graf pecutan melawan masa. So, kita lihat hasilnya. untuk melukis graf sesaran masa, okay, eh, kita dah hitungkan tadi saat yang penting itu, rujukan masa kita. Okay, eh, rujukan masa itu amat penting untuk saat 0 hingga 6 dan saat selebihnya iaitu 6 hingga 10. Kita akan dapat tak kita kira tadi maka 180. 180 kita nampak kat sini, satu lagi kita nampak 60. 60 cikgu. Ah ni. Untuk yang seterusnya lah kita tengok ni macam mana dapat 60 tu kita tengok. Eh kenapa cikgu terangkan lah So 180 ni dalam kawasan A. Ni dalam kawasan kawasan A. Mana pen cikgu tadi? Ni dalam kawasan A. Kita dah kira tadi kan 180 ni Okey. Jadi kita sambunglah teruskan saja eh. 180 label untuk 6 saat yang pertama di sini. Ha, kita garikan saja garis ni. Okey, kita guna highlight lah. Biar kamu nampak. Ha, saya buat garis ni. Ha. Okay, untuk saat yang berikutnya, saat 6 ke 10, kita kira 60. Ha, Namun, tapi macam mana nak dapat 60 sebenarnya 60 tu kita tambahkan dengan 180 so hasilnya 240 so di sinilah bezanya 60 tu di sinilah bezanya 60 meter itu jadi yang kita faham kenapa dia tak lengkung kenapa eh, kenapa dia tak lurus kenapa dia melengkung sebab kereta itu berhenti dan sudah pasti kita faham sebelum kereta itu berhenti dia akan mengalami pecutan yang berkurang ataupun uh, halaju yang berkurang. Kalau dari segi pecutan kita panggil dengannya pecutan lah sebelum dia berhenti. Ini logik je lah, eh logik akan macam mana kita nak nak bina, dah fahamkan dengan situasi kenapa garis lurus dan kenapa dia berhenti melengkung daripada kes gerakan kereta yang dipandu oleh Pakcik Kasim tadi. So, untuk menjawab soalan yang kedua iaitu graf pecutan melawan masa, kita pun dah kira sebenarnya tadi di mana dalam ruangan A yang kita kira tadi pecutannya adalah sifar di sini. Untuk ruangan B pecutannya adalah negatif yang saya katanya pecutan. So, kita pindahkan dalam uh, graf inilah. So, yang pertama tadi kosong lah sebab saya kata garis lurus bila halaju mala, eh, bila halaju mala ingat bila halaju mala, aku buat catatan bila halaju mala, halaju mala, eh, sama dengan eh, maklumat lain adalah pecutan, sifar. eh pecutan, sifar. Nah, jadi bila kos tu sebab tu kita nampak dekat sini. Kita gunakan highlight. Okay. Eh, kita nampak kat sini dia sifar. Kenapa garis lurus panjang sifar? Sebab masa dia lah. Kosong hingga 6 Kemudian yang berikutnya negatif 7.5 berapa tadi? Negatif 7.5 lah. So negatif di bawah mengalami minyak pecutan. Sebab tu duduknya di bawah ni. Selepas kosong. Masa dia 10, 6 hingga 10. Ha, so kamu dah belajar nampak eh. Macam mana nak tukarkan. Dan cikgu cakap tadi ketiga tiga ni saring bersandar antara satu sama lain dan ada perkataan sebaliknya. Maksudnya sesaran tukar kepada halaju, halaju tukar kepada sesaran. Halaju tukar kepada pecutan, pecutan tukarkan kepada halat halaju. Okey, dalam penyelesaian masalah eh kita guna kita lihat contoh penyelesaian masalah eh. Ha, kita tengok dekat sini, masih sama kita lihat dekat sini tengok pada graf Ha, kita ada eh, tiga tiga bentuk yang nyata di situ kita pulang lah eh? kalau cikgu cikgu nampak tiga pelajar mungkin boleh nampak dua eh? tak ada masalah itu ikut kemahiran masing-masing Okey. let's see okay, kenapa dua ha, trapezium ni lah eh? bentuk terapi trapezium ha, boleh juga eh? tak ada masalah jadi dalam graf ini uh, menunjukkan gerakan hasri dan soalannya adalah pecutan. Pecutan sama dengan kecerunan graf. Kenapa? Sebab dia bagi graf halaju melawan masa. Bila graf halaju melawan masa. anda highlight salah lagi eh. Bila graf halaju melawan masa. So maklumat daripada kecerunan adalah pecutan lah. So kecerunan graf. Ini kita hitung daripada saat kosong hingga tiga ni dengan nilai yang betul kita ambil, kita sepatutnya dapat menghitung nilainya adalah 2 meter per second per second lah. Okay, soalan yang kedua, oh, pecutan, eh, pecutan lagi untuk ruangan B, uh, sifar lah. Eh, untuk ruangan B, sifar kenapa garis lurus tidak ada pecutan iaitu sifar. Dan yang ketiga, hal untuk pecutannya kita boleh kira juga tetapi perlu diingat tadi, Eh, ya, macam saya kata, pelajar pun nampak sangat. Yang ini adalah kecerunan positif. Yang ini adalah kecerunan eh. negatif. So, mesti negatif lah. Sebab tu kita kira ni dapat negatif 1.5. Okay, itu macam mana menghitung pecutan dalam tiga segmen ini. Okay, jumlah sesaran. Kalau gerah laju melawan masa, kita boleh hitung melalui e, luas di bawah gerah lah. Ha, so di kes ni contoh dia guna trapezium. Satu eh, per tiga, tiga tambah sepuluh. Mana tiga, mana sepuluh. Ha, ni, dua sisi garis seri yang selari. Satu, dua, tiga ni. So, enam tolak tiga dapat tiga. Sorry, ni kita masih conteng pula. Enam tolak tiga dapat tiga. Sepatutnya cikgu highlight. Haa. 6 tolak 3 dapat T 3 dan 6 tolak kosong dapat uh, 10 ni yang ni. oh, ni bukan 10 ni eh. Sorry, 6. Sepatutnya 6 ya. Eh. 10 ni kita ganti dengan 6. Ya, eh, 10 kita tukar kepada E. Nampak eh? 6. sini 6 tolak 3 dapat 3 lah. Dan tinggi dia. Ha, tinggi ni. 6 lah. Masih 6 betul. Jadi, 6 tambah 3, 9. 6 tambah 3, 9. Bagi 2, dapat 4.5. Kalikan dengan 6 lah. Kita dapat berapa tu? Kita kira sekejap. 6 tambah 3, 9 bagi 2, 4.5. Kalikan dengan 6. So, jawapan 27 lah. Ok, 27 meter. Ok, kita dah betulkan lah. Bukan 10 ni eh. Betulkan 6. Ok, untuk yang C, halaju purata. halaju purata, kita belajar. Kita mesti cari jumlah sesaran bagi dengan masa lah. So, jumlah sesaran di sini merujuk tadi daripada hasil dapatan kita dalam soalan B, so 27 sepatutnya. Masa yang kita boleh tetap 10, kita patutnya dapat 2.7 meter per second. Okay, Alhamdulillah kita telah berungkai contoh satu yang melibatkan graf gerakan linear. Okay, untuk contoh dua, Okey, kita tengok kita uh, macam-macam pandangan lah boleh. Tapi cikgu cuba buat yang mudah. A, B, C yang pecah kepada tiga bahagian. Okey, apa soalannya? Soalan nak buat graf sesaran masa kemudian pecutan lawan masa seperti contoh yang telah kita buat. Kerana apa diberi graf halaju lawan masa, nak tukar pada sesaran, nak tukar pada pecutan. Okey, jangan buang masa, kita teruskan contohnya. Okey, seperti yang cikgu label tadi, Okey, cantik A, B, C. Kita halaju. Halaju nak hitung pada sasaran. Maka kita kena cek maklumat halaju melawan masa. Luas di bawah graf memberi maklumat jumlah sesaran yang dilalui oleh objek tersebut. Sama ada kawasan A, kawasan B atau kawasan C. Untuk saat, 10 saat pertama. Untuk 10 hingga 30 saat yang kedua dan terakhirlah. 30 hingga 50 untuk saat yang ketiga. So, analisisnya adalah, ini adalah luas segi empat tepat, 10 x 10, 100. Okey, betul. Untuk sasaran bahagian B, itulah trapezium. Kita cuba cek tinggi 10. Eh. Betul. Satu lagi 16, betul. Lebar. Macam mana kita dapat 20? 30 tolak 10. Eh, 30 tolak 10 dan kiraan juga betul. Untuk sesaran, untuk bahagian yang ketiga, gunakan rumus segitiga setengah kali tapak kali tinggi. Tinggi, kita lihat dekat sini, 16. Untuk lebar dapat 50 tolak 30. Eh? 50 tolak 30 dapat 20. So, kiraan juga betul. Okay. So, maklumat lain yang kita dapat daripada graf laju adalah kecurunan daripada graf. Kecurunan dalam kawasan A yang pertama ini adalah mendata. Dan so, bila garis mendata, pecutannya adalah sifar. Okey. Yang kedua kita boleh kira. Eh, kita kira 16 tolak 10 bahagi 30 tolak 10. Kita dapat 0.3. Dan yang ketiga seperti yang cikgu ajar dari awal. Kita kena pasti ini kecerunan positif, ini kecerunan negatif. Dan pasti bila kita kira ni mesti ada magnet tanda negatif. So kita tengok betul tak? Ya betul. Yeah, hmm. negatif 0.8 meter per second. So kita lengkapkanlah soalan yang dia minta. Okay. So ini adalah yang kita kira tadi. Yang warna biru ni yang kita kira tadi. Kiraan yang telah kita terangkan. Okay. Graf sesara masa berdasarkan Uh, luas di bawah graf tadi untuk kosong hingga 10 saat yang pertama yang ni kosong hingga 10 saat pertama ni 100 ha uh, serah 100 okey untuk yang berikutnya 10 hingga 30 eh, 10 hingga 30 saat yang kedua uh, kita ada 260. Uh, so, 260 tambahkan dengan 100 dapat 360. Ha so untuk yang bahagian B. Eh untuk bahagian bahagian B. So cikgu labelkan jugalah eh supaya pelajar nampak A B tu. Okey ni A tadi. Ni B, ni C mana A? Bagian inilah. Mana B bahagian ini. Dan C yang seterusnya. Okey. Jadi kita dah kira dapat 360. Okay. Kemudian untuk C kita dapat negatif 0.8. Kita tambahkan juga. Okay. So, Untuk sesuatu kita kira 160. Jadi 360 tambah 160 dapat 520. Itulah persoalannya eh macam mana cikgu dapat. Ha, highlight cikgu ni. Jadi cikgu buat jugalah eh. Macam mana dapat. Tiga dan kosong itu. Iaitu. Dua enam kosong. Tambah seratus. Dapatlah tiga enam kosong. Untuk berikutnya. Tak nampak warna tu eh. 360 tambah 160 dapat 520. Ini kita nampak Cantik sangat kalau berdasarkan getar graf. Ini kita akan dapat garis lurus. Kita dapat satu garis lurus. Untuk kawasan D, kita dapat garis yang agak melengkung kerana rajinnya berkurang eh, saya akan berkurang sebenarnya ataupun kita nampak ni kita hitung kecernaannya si uh, kecutannya 0.3 eh iaitu menurun meningkat sorry meningkat mana kita nampak meningkat kat sini eh sebelum tu kosong yang ni 0.3 dan yang terakhir kita dapat tadi eh kosong sebab melengkung kenapa nyah pecut Kecutan berlaku di situ. So, inilah menggambarkan graf sesaran lawan rasa eh okey kita tukar pada graf pecutan melawan masa tengok pecutan kosong untuk 10 saat pertama kemudian 0.3 untuk 10 hingga 30 untuk 10 hingga 30 yang ini ini eh, iaitu 0.3 yang terakhir 30 hingga 50 kita kira -0.8 jadi jelaslah eh, kelas kita pada hari ini cikgu dah tunjukkan eh, macam mana pelajar nak menukarkan graf sesaran melawan masa kepada graf halaju melawan masa atau graf laju melawan masa tukar kepada graf sesaran masa atau graf laju melawan masa tukar kepada graf pecutan melawan masa dan sebaliknya iaitu pecutan melawan masa tukar kepada ia ya, halaju lawan masa atau seterusnya graf sesaran melawan masa. Jadi itu sajalah eh a perkongsian cikgu pada hari ini dalam menterjemah dan melakar graf. Eh, saya harap pelajar fahamkan betul-betul contoh dan juga contoh penyelayan bagi setiap kes untuk eh, ketiga tiga graf eh, baca dengan perlahan, buat sedikit catatan insyaallah eh kamu belajar di luar sana boleh boleh faham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima, terima kasih.